Aktif melakukan samun bersenjata di kedai serbaneka sekitar Langkawi Kedah pada waktu awal pagi. Dua anggota geng kecil ditahan polis dalam satu serbuan di sebuah rumah Jumaat lalu. Suspek dipercayai terlibat dalam 4 kes samun kedai serbaneka 24 jam di pulau berkenaan sejak Jun tahun ini. Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintenden Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, ketika ditahan, kedua-dua suspek lelaki berusia 25 dan 29 tahun didapati positif dadah jenis methamphetamine. Polis turut merampas sebuah motosikal dan peralatan serta senjata yang digunakan dalam jenayah samun seperti topeng muka, kayu dan pisau. Dalam kejadian terbaru, geng berkenaan dipercayai terlibat menyamun sebuah kedai serbaneka 24 jam di Temoyong pada 28 Ogos lalu. Hasil simakan mendapati dua suspek memiliki rekod jenayah lampau. Mereka direman hingga Jumaat depan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Kesiksaan. Polis kini memburu seorang lagi remaja berusia 17 tahun disyaki anggota kumpulan terbabit yang masih bebas.